Kerajaan Negeri Terengganu akan menyiasat dakwaan penganjuran konsert hiburan yang dikatakan keterlaluan di sebuah institusi pengajian tinggi awam di negeri itu. Konsert melibatkan percampuran lelaki dan wanita didakwa melanggar garis panduan hiburan, persembahan kebudayaan, pelancongan dan sukan Negeri Terengganu. Pengerusi Jawatankuasa Pelaksanaan Syariah Pendidikan dan Pengajian Tinggi Negeri, Datuk Satiful Bahri Mahmat berkata, siasatan akan dilakukan bagi mendapatkan maklumat lanjut terhadap penyebaran video konsert berkenaan. Sekiranya benar, ia tidak sepatutnya berlaku apatah lagi di dalam kawasan kampus. Sementara itu, Pejabat Naib Kaunselor IPTA yang dihubungi memberitahu siasatan dalaman berhubung isu tersebut sedang dilakukan.